Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana Jeffrey? Yeah. Okay guys, so apakah konten kita pula untuk hari ni? Hari ni kita ada konten special sikit guys. Hari ni kita dapat sekotak hadiah daripada fans Indonesia. Wow. Saya. Ya, kita dapat hadiah dari fans from Indonesia. So hari ni kita nak unboxing. Tengok kotak teh botol ya. Dan dalam masa yang sama kita nak try lah. Kita pun tak pernah pergi Indonesia kan. So kita tak pernah lagi memijak kaki dan pergi ke Indonesia. So hari ni kita nak unboxing lah hadiah daripada Indonesia. Ini jajan ni. Oh, dia bagi jajan ni? Yap, jajan. Okey, so barang yang pertama ni, ya Allah, dapat sup bunjut. Bumbu kaldu rasa sapi. Oh, I think this is not for it. Maybe untuk masak kan. Kita dapat ni. So, ini ada halal Indonesia. Ada halal guys Ada halal. Kena guna cepat sebab hujung tahun expired. Okey. Ini tak boleh dimakan sebab dia untuk masak. Yes, itu adalah bahan perencah lah. Okey, so barang yang kedua kita ada Tic Tac. Apa ni? I tak pernah makan dah. Semua kita tak pernah makan rasa. Tic Tac. Rasanya ni macam snack. Ni snack cassava snack. Oh, dia macam ni lah. Apa ni? Oh, dia macam ni kacang. Rasa spicy. Makasih. Teringin kan? So kita macam tak pernah makan. Teringin ke you yang teringin? Oh, dia rupa macam ni korang. Mana? Flavor? Rasa dia keropok. Rangu bang? Yelah, rasa keropok lah. Ya, takkan rasa biawak. Oh, kita ada dinosaur. Oh, dia ada free gift. Oh, dia ada free gift. Dia macam ni lah. Apa ni kata? Jajan. Alibaba. Alibaba. Dia macam apa tu? Jajan zaman dahulu tu. Dia ada mainan-mainan kat dalam tu. Okey, boleh dimakan. Budak-budak pun boleh makan. Dia tak ada rasa pedas. So, yang ketiga kita ada apa ni? Jajan asli. Oh. Kripka. Okay, so item seterusnya kita ada ni. We should try. We should try. Extra pedas. Betul ke? Uish, semua makanan ni macam kena makan terus sebab expired dia hujung tahun tau. Kenapa dia balik macam ni? Mungkin dia senang tumpah. Makanan senang tumpah. Betul. Uish, bau spicy lah. Uish, kuat. Ui. Asal dia letak extra. Apaan ni? Curious. Apa benda ni? Pelik rupa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Tapi hot ni rasa perencah dia lain. Oh, sausage. Hot ni hot viral dekat TikTok tu. Banyak influencer Indonesia makan benda ni macam tu je. Lepas tu ada yang makan masak. Macam dekat roti dekat 7-E tu kan. Tapi kena masak benda ni. Tapi ada yang makan macam tu je. Tak apalah. Kita masak lah lebih afdal. Bau dia macam tom yum sikit. Dia rasa serbuk tom yum. Bismillah. Dekat Malaysia ada je krepek yang macam ni kan. Tapi rasa yang berbeza lah. Dia tekstur dia agak keras. Ada je krepek macam ni kat Malaysia. Keras. Sakit gigi. Tapi saya tak pernah makan. Tapi pedas yang boleh dimakan. So yang seterusnya kita dapat ni lah coklat. Apa ni? Gula-gula apa ni? Asam Jawa. Gula-gula asam Jawa. Tamarind candy. Apa rasa dia? Sebab saya sakit tekak. Ya Allah, buka. Bismillah. Wow. You should try. Lagi, saya makan. Keras lagi rasa. Okay, yang seterusnya kita ada ni lah. Allah, pun nak buka kedai kopi dah kita. Kita ada apa ni? Serbuk green tea. Green tea. Chocolatos. Panjang tu. Oh, ada 10 paket. Okay, ni so macam yang 3 in 1. ni adalah Fusuka. Dia punya ni lah
Mr. Potato. Mr. Potato. Keripik singkong. Keripik singkong. Keripik singkong nama dia. Keripik Aku singkong. suka singkong, kau suka keju. Kan? Okay, sambil manis buka Mr. Potato dari Indonesia tu. Saya rasa singkong tu potato saya rasa dekat sana. Singkong. Ya, kalau enggak benar bisa komentar ya. Apa ni? Bismillah. Sedap. Nah, ini sedap. Allah dah kan? Kalau layan movie malam-malam ni sedap. Makan. Dah kan? Oh, ubi kayu kot. Berasa tester ubi kayu dia. Ya Ubi Allah. kayu kot. Singkong tu ubi kayu ya. Sedap. Sedap. Okay, yang ni adalah kalau dekat Malaysia kita ada kita ada Milo. Dekat Indonesia nama dia adalah Energen. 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 Dia Coklat. Dia macam Milo lah macam tu. Energen panjang juga guys. So yang tadi green tea, matcha, kau ni coklat lah. Dia itu matcha. Tapi brand yang berbeza kan? Yes. And then kita ada Roma. Yang ni kita dah pernah makan dah. Roma ni. Ya, yang ni yang memang ada dekat Malaysia lah. Tapi dia memang from Indonesia right? Iyalah. Tapi dekat Malaysia kita ada banyak jual benda ni. Bapak saya punya favourite. And then kita ada, saya rasa ni adalah gula-gula. Habis makan. Nama dia Kismin Barley. Ni flavor mint. Flavor mint. Gula-gula. Banyak produk Indonesia yang kita tak tahu. Oh iyalah sebab di sini harum mewangi habis makan. Yang ni saya rasa brand ni agak famous dan susu ni agak famous dekat Indonesia. Ultra Jaya Ultra Milk. Kalau iklan YouTube mesti ada ni. Mesti akan ada. Ultra Milk. Nanti kita rasa sebab sejuk. Saya tak suka minum yang sejuk. Apa ni Yang minum tak sejuk. Yang tak sejuk macam ni. Tak suka. And then seperti biasalah yang paling famous lah. Yang kita ada adalah Indomie. Tapi dia sedap. Yang ni memang sedap. Yang ni selalu kita makan dekat apa ni? Kedai. Tasik Titi Wangsa. Kadang-kadang ada dekat food truck macam-macam lah. So yang ni memang famous lah dekat Yang ni kita Malaysia. orang pernah rasa. Yes. Mostly rakyat Malaysia memang ramai suka makan Indomie. Okay? Sedap lah. And then kita ada ni lah Kong Guan Salt Cheese. Oh ni memang ada kat Malaysia. Ni ada ke? Ni Tapi saya tak pasti. pernah tengok yang coklat punya. Ha. Ada ke ni dia coklat dekat Malaysia ke? Saya tak tahu. Kalau ada kat Malaysia, komen. Okay? So yang seterusnya kita ada Astor Waffle. Dia macam tu lah. Apa dah nama dia kalau kat Malaysia orang panggil? Waffle lah. Waffle. Waffle stick. Yang ada brand apa tu? Munchies. Kalau dekat iklan dulu. And then kita ada ni lah. Dia punya snack. Chocolate bar. Chocolate bar. Nama dia Bang Bang Max. Actually sebenarnya saya bukan tak nak makan. Nanti saya makan, saya just tunjuk dekat korang lah. Sebab kita orang baru lepas makan tadi. Kenyang. Kenyang. So makannya apa ada, yang ni macam sedap je. Yang ni memang sedap. Bukan betul ni memang ada kat Malaysia ke? Tapi ni produk Indonesia tau. Ada ke? Tak pernah tengok. I'm not sure but I think this is memang produk of Indonesia. Okay, seterusnya kita ada ni lah. Sosro Fruit Tea Blackcurrant. Teh botol. Diorang dekat sana memang famous lah teh botol ni. And then seterusnya Dia famous ni. Ni famous. Ni famous ni bah. Pop Ice Blender. Pop Ice. Pop Ice. Ni memang I think semua orang tahu kot. Tapi ni memang produk orang tau. Produk Indonesia. And then yang terakhir kita ada krepek lah. Saya tak tahu ni krepek apa guys. Macam coklat. Ya ke? Tapi ada ke keripik coklat dekat Malaysia? Macam tak ada. Nanti kita cuba Okay. Okay guys, mostly barang-barang ni kita dapat dari Indonesia. So bukan fans yang bagi pun. Actually Banis yang beli sebab dia teringin nak makan jajan-jajan daripada Indonesia. Yep. Jadi kita belilah nak bagi dia hilangkan dia punya mengidam dia tu. Saya tak tahu. Teringin nak pergi Bali. Saya pun teringin juga nak pergi Bali. Suka. Okay, Go. nanti kita pergi Bali Boleh. Tak si. Promo. Before kita pergi Bali, kita kena pergi Jepun dulu. I punya tempat dulu. Lepas tu baru pergi you punya tempat. Aku dah agak dah. Yang ni I dah macam fall in love dah.
Kalau kita pergi Bali, kita confirm akan cari ni. Ya Allah. Cuba komen kat bawah, adakah keropok ni memang ada dekat Malaysia? Ya, so itu sajalah konten Afi untuk hari ni. Tapi jangan risau, semua halal. Yang penting jangan risau, semuanya Semua halal. halal dong. Okay, so itu saja konten Afiq untuk kali ni. InsyaAllah kalau ada makanan yang dari negara lain, InsyaAllah kalau benda tu halal, kita orang akan beli, InsyaAllah. So itu saja. Kita jumpa lagi pada next episode. Thank you so much support Afiq dan support Bandai dan semua AI team selama ni. Keep supporting us. Jangan lupa untuk doakan saudara-saudara kita dekat Palestin. Okay, bye. Assalamualaikum.